Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Muliakan Tuan Imam di tempat masjid, hadirin hadirat muslimin dan muslimat sekalian. InsyaAllah pada malam ini kita sambung perenggan akhir surah Hamazah wa Tawadda ke surat 38 ayat 33 sehingga ayat 40. InsyaAllah sama-sama kita membaca dan insyaAllah kita tajwid. Kemudian insyaAllah sama-sama kita memahami pengertian dan maksud ayat. InsyaAllah dalam rangka untuk kita memahami ayat-ayat Al-Quran ini, marilah sama-sama kita ikhlas kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan ayat-ayat Quran yang kita baca bertunjuk kepada kita bersama insyaAllah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fa idza Dibaca dengan dua harakat, dibaca dengan
sama kalau dua-dua melakukan sebagai asli. Wa ummihi wajibatuna penuh satu masilah qasirah wa abi sama juga akhi sama paling pendek sama panjang. Wa sahibatihi asli haibatihi dua kata masilah qasirah wa bani sama juga wa abi akhi sama dua kata berdua saja. Wujuhu yawma idzin tanwin kutubiya idgham ma'al ghunnah. Yaum mandi ma'idin musfirah tanwin bertemu dengan mim idgham ma'al ghunnah. Mus dhahikatun tanwin bertemu mim mana idgham ma'al ghunnah. Mustabad qalqalah sughra. Wa wujuhu yaum tanwin bertemu ya idgham ma'al ghunnah. Yaumadin ma'idin 'alaiha isgham. Ma'izin 'alaiha itu mana ma'idin ghabara. Tarhaquha tarqubal aquha asli ulaika aslama badi mufassir umul kafaratul fajr. Sallallahu. Insyaallah dalam penafsiran ini kita akhirkan surah ini dengan kisah hari akhirat. Jadi seperti mana faham kita surah Makkiyah maknanya membicarakan persoalan akidah, persoalan trust, persoalan desa. Apa itu bila kita baca surah-surah yang pendek sama ada yang kita dah baca atau yang sebelum ini, semuanya membicarakan persoalan akhirat dan persoalan inilah yang sukar dipahami dan diyakini oleh kebanyakan umat. Maka Allah Ta'ala ulang lagi persoalan akhirat untuk sama-sama kita renung dengan kepelbagaian kalimah. Sebab itu dalam pembahasan tafsir biasanya kalau menarik kita melihat kepada kalimah-kalimah. Sebab kalimah itu bermaksud yang hampir sama, tapi Allah menggunakan kalimah-kalimah yang berbeda untuk menyatakan perkara-perkara yang hampir sama tapi mengandungi makna kalimat. Apa dia? Yang pertama kita baca fa'idza ja'atis-sakhah. Dan apabila datang suara jeritan yang dahsyat, yakni tiupan sangkakala yang kedua. As-sakhah ini kalau di segi istilahnya maksudnya suatu pukulan bunyi yang terhasil, kalau segi bahasanya pukul besi dengan besi, ataupun disebut memukul suatu tungkat yang keras kepada suatu benda yang padat. Maksudnya besi dengan besi dipukul melahirkan bunyi yang sangat kuat. Itu di segi lafaz. Kata Syekh Al-Marad, Syekh Marad kata sakhah itu di segi istilah makna bunyian yang sangat kuat hasil memukul besi dengan besi. Dan as-sakhah ini sama pengertian dengan haqqa dengan al-qari'ah, yaitu bunyian yang sangat kuat sehingga manusia terjaga daripada lamunannya ataupun bangun daripada kubur masing-masing. Itu tafsir di segi istilah. Kemudian disebut juga ia merupakan tiupan sangkakala yang kedua. Tiupan sangkakala yang kedua ini seperti mana yang diriwayatkan daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, ma baina antara as-sakhat al-ula wa as-sakhat as-saniyah ataupun tiupan yang pertama, tiupan yang kedua, 40 sana, selama 40 tahun. Tiupan ataupun sangkakala itu berlangsung setelah 40 tahun. Tiupan yang pertama, kemudian tiupan yang kedua, yaitu tiupan manusia dibangkitkan. Maksudnya apabila datang suara jeritan tiupan sangkakala yang kedua itu sakhah, maka manusia akan merasa suatu
peringatan bahawa mereka sudah sampai waktu, yaitu hari kiamat. Bila kita melihat kepada kitab Tanbihul Ghafilin, dia menjelaskan lagi, Inna Allah Azza wa Jalla, sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala sebelum memerintahkan malaikat Israfil untuk meniupkan sangkakala yang kedua itu, telah membangkitkan Jibril dahulu. Kemudian Mikail, yang ketiga Israfil. Kemudian mereka itu, ketiga-tiga mereka itu pergi kepada kubur Nabi sallallahu alaihi wasallam, pergi kepada perkuburan Nabi. Kemudian membangkitkan Nabi sallallahu alaihi wasallam pada waktu itu, dan telah ditanya mereka kepada mereka oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Jibril, man hadzal yaum? Wahai Jibril, apakah hari ini? Lalu Jibril berkata, hadzal yaumul qiyamah, ini hari kiamat. Lantas Nabi bertanya terus kepada Jibril, ma fa'alallahu bi ummah. Lantas Jibril bertanya, Nabi bertanya kepada Jibril, wahai Jibril, apakah berlaku oleh Allah, apakah yang dilakukan Allah kepada umat aku? Ini kata ulama, soalan pertama Nabi setelah bangun daripada, mana saat Nabi bangun daripada kubur baginda, soalan pertama ditanya, macam mana ahwal umat? Hebatnya Nabi, kasihnya Nabi kepada kita. Dia tanya soalan dulu, macam mana perilaku umat aku, apa yang berlaku kepada umat aku, dan apakah yang Allah lakukan, akan lakukan kepada mereka. Kemudian barulah katanya Allah menyerahkan arahan kepada Israfil untuk menyiapkan sangkakala yang kedua. Itu kata Al-Quran. Tanbihul Ghafilin. Kemudian kita baca. Kemudian bila dibangkitkan manusia daripada kubur itu, daripada tempat perkuburan mereka itu, sifat kelakuan bagaimana Allah menyatakan, yauma yafirrul mar'u min akhihi. Pada waktu itu hari manusia dibangkitkan, manusia lari dari saudara. Masing-masing lari tak mau jumpa dengan saudara mereka. Min akhi, kemudian wa ummihi wa abi, dari ibu dan bapanya. Kemudian daripada wa sahibatihi wa bani, daripada istri dan anak-anak. Kata ulama, ini mengikut turutan keutamaan. Kita paling hampir dengan saudara kita, seibu sebapa. Kemudian dengan mak kita, kemudian dengan pak kita, kemudian dengan isteri kita, kemudian dengan anak kita. Ini 5 kategori manusia yang kita jauh pada hari itu. Sebab apa? Ini yang disebut oleh Al-Imam Said Awal rahimahullah. Yang pertama dia sebut sebab kita pada hari itu bimbang. Mereka bertanya tentang tanggungjawab kita kepada mereka. Seseorang itu dia bimbang ditanya oleh saudaranya. Yang pertama kata si awal, hak aku ampunai atau tidak? Apa dia hak dia? Yang pertama disebut hakul dakwah, tanggungjawab dakwah. Pertama, kita ni 2 hari lama dah, aku tak semayang, anak ibu aku. Kita ni 2 balik 1000 sebapa, hang pi masjid, aku pi pasal malam balik, aku tak semayang, aku tak kata apa. Hari itu aku kalau aku nak jumpa sebab aku ingat aku akan masuk neraka, aku tak mau masuk neraka seorang, aku nak ada hang sama seorang tak buat. Itu hak dakwah. Hak dakwah inilah dia kata saya Allah berat tanggungjawabnya. Mana tanggungjawab saudara dengan saudara?
Maksudnya hari itu masing-masing fikir diri dia dan bagaimana nak lepaskan diri daripada tanggungjawab masing-masing. Maksudnya tanggungjawab kita dengan saudara kita tak selesai di dunia, dia akan selesai di akhirat. Baik itu dalam hal ini kita mesti selesai sebelum mati. Bukan tanggungjawab dakwah saja, tanggungjawab yang lain, silaturahim. Kadang-kadang kali sampai 70 tahun nak tak jumpa. Hidup balik pun tak jumpa lagi. Kali itu jangan bahaya. La yadkhulul jannata man qatil, tak masuk syurga orang yang memutuskan silaturahim. Yang awak kata maksudnya dengan saudara. Jadi tanggungjawab menyelesaikan, tanggungjawab menguruskan saudara itu dengan tanggungjawab yang besar di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lari ini maknanya lari daripada tanggungjawab, lari daripada ditanya, lari daripada disoal. Sebab hak kita dengan saudara kita, kita itu dengan dia lama. Bila ada akhir balik masing-masing berkeluarga, kadang-kadang dia maaf kita kata kita menyempat kita boleh sebab nak jaga saudara itu. Dia kata ke belakang apa? Ini pun satu hal kita bimbang nanti buat depan tapi boleh. Tak boleh tengok cara rasmi, kita guna surat, kita guna orang dan sebagainya. Yang penting tanggungjawab itu dapat dilaksanakan untuk memperbetulkan keadaan. Sebab kita tak selesai tanggungjawab di dunia malah di akhirat. Wa ummihi wa abih, dengan saudara termasuklah dan juga dari ibu dan bapa masing-masing, bapa dan ibu. Anak bapa ibu dengan bapa, hak kita dengan bapa, tanggungjawab kita dengan bapa, kita tunai ataupun tidak. Dengan ibu kita, hak kita dengan ibu kita, kita tunai ataupun tidak. Ini persoalan yang mesti kita senaraikan. Sebab apa? Mereka inilah orang yang hampir dengan kita, yang kita mesti bertanggungjawab dengan mereka. Apakah tanggungjawab itu kita selesai atau tidak? Hak ziarah mereka, hak tengok mereka, diselakat didik sepenuhnya. Kita tak tahu. Ini tanggungjawab yang besar yang mesti. Begitu juga kata saya sebaliknya. Anak dengan bapa, hak anak kepada bapa, hak bapa kepada anak. Hak bapa kepada anak. Anak itu telah dididik dengan Islam ataupun tidak, diberikan pengetahuan agama ataupun tidak. Nanti anak akan bersoal bapa, maka ada bapa tak ajar. Macam mana dia nak roti, bapa tak ajar. Bapa ada stadium, tak ada pintu kecil. Ini pun satu persoalan. Jadi persoalan-persoalan macam itu akan dibangkitkan semua akhirnya dari persoalan. Wa sahibatihi wa banih, dengan isteri. Sahibat ini disebut wa zaujati, dengan istrinya, wa banih, dan anak-anaknya. Mana 4 lima benda ni? Akhi, saudara, ummi, ibu, bapa, sahibi, zaujah, wa banih. Ini individu yang hampir kepada kita. Maka tanggungjawab sebenarnya dakwah inilah kata saya Allah mesti kita langsungkan aula lebih utama kepada mereka. Kadang-kadang kita jauh dakwah jauh dah kalau umumnya kita tak selesai. Dakwah orang lain saja, tapi adik-adik kita apa kita mau kita saudara-saudara kita tak selesai. Ini tanggungjawab seperti kata Allah Taala kepada Nabi, wa anshir al-aqrabin. Nasihatlah, peringatlah keluarga kamu yang hampir. Aqrabin inilah termasuk dalam kategori ini saudara kita, sekandung kita, kemudian keluarga-keluarga kita yang hampir dan kita termasuk anak. Kemudian kata Allah, likulli imri'in minhum yawma idzin sya'nun yughni. Setiap orang dari mereka pada hari itu punya urusan yang cukup menyibukkan diri masing-masing. Sya'nun, urusan yughni masing-masing. Jadi masing-masing ini disebut dalam tafsir Al-Maraghi ini
manusia dalam keadaan terpinga-pinga mencari penyelamat. Dan disebut bagaimana mereka itu berjumpa dengan Nabi mereka, termasuklah Nabi-Nabi yang sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nak cari pelindung sebab kita ni duk fikir aku ni dosa banyak, maka akhirnya kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada peluang dan ruang, sehingga berkata Nabi Allah Isa, la tas'aluni an fi hadha al-yawm illa Muhammad, dan jangan bertanya aku tentang hari ini melainkan berbicara Nabi Muhammad. Maksudnya Nabi Isa sendiri kata aku pun tak boleh buat apa pada hari ini melainkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini kelebihan yang besar supaya kita mendapat ruang dan peluang ini. Dan peluang dan ruang ini diberikan hanya kepada orang yang lain. Maksudnya yang boleh melayan kita, yang boleh mendengar impian kita, yang boleh menerima apa saja yang kita nak minta pada hari itu, hanya Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cuma persoalannya bagaimana kriteria, bagaimana syarat nak dapat syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam itu. Apa kriterianya? Kita baca dalam buku yang dikarang oleh seorang ulama di Mesir yang terkenal, Syekh Muhammad Nuh. Saya baca buku dia secara mudah. Dia kata kriteria yang pertama adalah berasaskan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, kullu ibn adam yadkhuluna al-jannah illa man aba wa man ya'ba ya Rasulullah man ata'ani dakhala al-jannah wa man asani faqad aba. Dia kata berasaskan hadis itu Nabi kata semua anak Adam masuk syurga kecuali orang yang tak masuk syurga. Lalu Nabi berkata orang yang ikut aku masuk syurga, yang lawan aku itulah orang yang enggak. Jadi kategori ikut Nabi itu macam mana kategori dia? Ata'ani maknanya ikut apa arahan Nabi. Ikut arahan Nabi itu maksud apa? Al-imtisalul awamir wa ijtinabun nawahi. Ikut apa saja yang dibawa oleh Nabi, apa saja yang perintah Allah ikut, dan tinggal apa yang dilarang berikut. Wa ma atakumur rasulu fakhuzuh wa ma nahakum anhu fantahu. Itu ciri yang basic kata beliau, yaitu apa saja yang dibawa datang oleh Nabi kepada kita ambil semuanya, apa yang dilarang kamu tinggal semuanya. Jadi kita senarai tengoklah dalam kehidupan harian kita, semua yang Nabi bawa kita ikut dah. Ikut separuh boleh gagal. Suku boleh gagal. Ada ikut langsung macam. Jadi kita senarai. Wa ma atakum rasul, apa yang datang kepada kamu oleh Rasul, di sana ada disebut sebagai perkara yang wajib, perkara yang sunnah. Yang wajib kita ikut semuanya, yang sunat pun kita buat semuanya. Barulah kita betul-betul berterima kasih kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi yang Nabi bawa yang wajib itu apa dia? Terkandung dalam syariat Islam. Terkandung dalam syariat Islam, iaitulah amalan kehidupan Nabi. Sama ada di segi prinsip syaraknya, akidahnya, syariah. Di segi akidah keimanan kepada Allah, di segi syariah pelaksanaan kepada sistem hidup ini. Pelaksanaan kepada sistem hidup ini ikut Nabi, daripada potong kuku sampailah kepada urusan yang besar memerintah negeri dan negara, ikut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Selawat pun buat. Sebab selawat ini salah satu tanda kasih. Tapi tak boleh memada dengan selawat kalau benda lain kita tinggal. Apa dia? Iaitulah perjuangan Nabi, jihad Nabi. Itu merupakan perkara besar yang mesti kita kena laksanakan. Jadi Al-Quran ini maknanya ikut Nabi, ikut cara hidup Nabi. Apa cara hidup Nabi? Iaitu kehidupan baginda sebagai seorang hamba,
sama ada hubungan dengan Allah dalam bentuk salat dan sebagainya, dan juga dalam bentuk perjuangan baginda memastikan masyarakat Arab menerima Islam. Itu bab jihad ini pun termasuk dalam Islam yang mesti kita tunaikan. Itu seperti mana yang saya sebut, 3 tanggungjawab yang mesti ada sebagaimana yang kita pernah sebut, yaitu tanggungjawab kita dan ikut Nabi. Pertama, faham syariat Islam. Yang kedua, beramal dengan syariat Islam. Yang ketiga, berjuang menegakkan syariat Islam. Itu 3 basic sebagai asas untuk kata kita ikut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau faham saja, kita yakin ada di perjadilah kita jadi. Tidak boleh, kita kena berusaha, bergerak, berjuang. Nabi bergerak, berjuang dan sebagainya. Jadi waman ata'ani dakhalal jannah waman asani faqad aba. Siapa yang lawan aku dia ingat. Lawan Nabi semua tak kira. Cara hidup Nabi, sunnah Nabi dan sebagainya. Jadi dalam hari ini kita ada kesempatan untuk mendapat syafaat Nabi. Tinggal lagi sejauh mana kita layak atau tidak. Wallahu ta'ala. Kemudian kita baca sekian. Ya'ni di sini Allah menyebut kejadian hari kiamat yang menakutkan, yaitu berlakunya dengan suara jeritan yang dahsyat. Tafsiran berbagai dan sahih berbagai tafsiran. Itulah suara tiupan sungai sangkakala kali kedua. Hebat sangat bunyinya, hampir memekakkan telinga. Pada waktu itulah setelah manusia dibangkitkan dari kubur akan lari dari saudaranya, dari ibu dan bapanya, dari istri dan anak-anaknya. Ini sedih nak kita di masjid. Sedih. Anak kita jaga itu pagi sampai ke semua. Tiba-tiba hal kasar sudah ini. Kita nak tumpah pun tak boleh. Itulah dalam hari ini ada orang sebut anak-anak ini kalau dia menghafal Quran, ingat Al-Quran, dia beramal dengan cara hidup Quran, dia boleh memberi syafaat, memberikan asbab dia itu jaga Quran, hafal Quran, maka dia boleh menolong ayah ibunya masuk syurga bersama dengannya. Ini kelebihan yang sangat mahal. Orang yang hafal Quran, ingat Quran, beramal dengan cara hidup Al-Quran, anak-anak yang soleh. Tapi ada juga yang hafal, apa dia lupa. Itu satu hal juga, itu susah hafal Quran. Memang hafal mudah, tapi nak jaga hafalan itu satu persoalan juga. Kemudian nak beramal dengan apa yang dihafal, nak istiqamah dengan apa yang dihafal. Lebih-lebih lagi, dalamlah inilah persoalan. Itulah kita tengok setengah orang dia tak mampu, setengah orang dia mampu, tapi yang mampu satu yang hebat. Anak yang menghafal Quran, ingat Quran. Kan kita baca hadis salah satu yang boleh menolong ayat di akhirat kelak adalah anak-anak yang menjaga menghafal Al-Quran. Padahal mereka adalah orang-orang yang paling dikasihi. Di dunia ini kita kasih tak mau ayat itu kan? Kok anak apa semua lah. Tapi akhirat esok masing-masing. Susunan mereka yang menarik kasih dan sayang itu dimulai dari peringkat yang buang, yang disertai dengan yang paling banyak ditumpah kasih sayang. Maka golongan yang paling dicintai oleh manusia itu ialah anaknya lebih dari yang lain. Kemudian istri, ayah, ibu dan saudara. Ini anak mana saudara barat yang hampir dengan kita akhirat esok masing-masing membawa dia. Setiap orang dari mereka pada hari yang menakutkan itu mengurusan tentang dirinya sendiri, yang sangat menyibukkan, tidak sempat hendak memikirkan orang lain. Hingga kan Nabi alaihissalam, tiap seorang dari mereka akan mengatakan pada hari itu, nafsi, nafsi, diriku sendiri, diriku sendiri. Ini realiti telah kabur pada zaman, pada waktu kita dibangkitkan di hari akhirat. Dalam keadaan
menciptakan suasana kelam kabut itu, Allah Ta'ala menampilkan sifat. Ada sekelompok manusia yang Allah pilih mereka. Siapa? Wujuhun yawma idzin musfirah. Allah Ta'ala menampilkan mereka itu dalam kelam kabut itu. Mereka ni tak kalut, mereka ni relax, mereka ni dalam keadaan baik, mereka dalam keadaan tak kelam kabut macam orang lain. Sebab apa? Wujuhun yawma idzin musfirah. Banyak muka pada hari itu berseri-seri. Wujuhun jamak, wajhul, wujuh, banyak muka. Banyaknya muka. Banyak muka ni mana lebih pada 3 lah, kata saya awal, lebih ramai. Tapi bukan majoriti. Ini dia apa? Majoriti makna ramai. Tapi maknanya ada golongan yang mana Allah Ta'ala nampakkan pada wajah mereka itu yauma idzin musfirah. Apa dia musfirah? Berseri, bercahaya, nampak bersih, nampak bersinar. Inilah ciri yang ada kepada siapa? Kata Ibnu Abbas, min kathri salati bid-dajjal. Apa kata? Orang yang bersinar hari akhirat esok, satu, banyaknya solat di waktu malam. Banyaknya solat di waktu malam. Kita masya alhamdulillah. Tapi yang banyak di sini tengah malam. Ini banyak tengah malam. Jadi waktu tengah malam ni lah orang yang payah bangun. Yang kedua, min atharil wudu. Yang kedua, orang yang bercahaya itu ialah orang yang banyaknya mengambil wudu. Mengambil wudu. Pendek kata, batai ambil. Payah lah tu. Mengayak ni belum biasa begini. Kenapa dia payah? Tapi kawan ni dia semua yang tahu. Sebab apa? Sebab dia nak baca Quran, sebab dia nak sebab sunat. Yang ketiga, min kathri jihad fi sabilillah. Yang ketiga disebabkan orang ini disebut berlemahnya, letihnya, nampak muka dia berpeluh. Sebab apa? Letihnya dalam perjuangan fi sabilillah. Allahu Akbar. Orang yang berjihad, bergerak, menyampaikan dakwah ke guru, ke diri, menyampaikan perjuangan. Kadang-kadang dia tak sempat nak bersiap diri macam orang, maka Allah gantikan akhirat esok muka yang berjihad. Maksudnya ini kelebihan orang yang Allah sebut tiga. Banyak semayang, jaga wudu. Yang ketiga berjihad fi sabilillah. Seolah-olah bila dia berjuang, kalau diibaratkan di padang pasir, berdebu, naik kuda, berjuang, tak naik kuda, naik berjihad, berlemah muka dia. Tapi dia berjihad, akhirat esok bangkit dalam keadaan muka dia berjihad. Kita Amerika, ikhwan tu tak ada debu, tapi boleh kita anggap orang yang sibuk dalam jihad fi sabilillah termasuk dalam kategori sesuai dengan zaman kita lah. Tak, bukan dalam kita nak kaki lagi, tak mendaki rumah lembu kita, tak. Tapi ibarat kata orang yang tak berhenti dalam perjuangan. Tiga ciri ini ialah orang yang diberikan cahaya oleh Allah di hari akhirat kelak. Seperti kata Hamka dalam tafsir Hamka Al-Ghazali bersebut juga, orang macam ni Allah berikan kelebihan. Bahan muka mereka itu hari itu berseri-seri, dhahikatun mustabsyirah. Mereka ini bergembira, dhahikatun tertawa gembira. Kata dalam tafsir Al-Maraghi ini, gembira ini sebagian disebut mereka itu gembira sebab apa?
mereka seolah-olah merasai bahawa Allah Ta'ala memberikan ruang dan peluang kepada mereka masuk syurga tanpa hisab. Tanpa hisab. Tak ada rojok masuk syurga. Tak ada tas ibu, tak ada tas takut. Kita banyak takut. Jumpa kena hisab, kena mizan, kena timbangan. Jadi dhahikatun mustabsyirah. InsyaAllah bangkit esok mereka itu seolah-olah jamin. Jadi dalam beberapa hal, dalam beberapa cari hadis-hadis tentang orang yang tak dihisab oleh Allah di akhirat. Banyak hadis tapi yang masyhur kita boleh melihat kepada hadis yang meriwayatkan tentang golongan yang Allah Ta'ala jaga ketika mana di padang mahsyar itu. Maka disebut di sini golongan yang Allah Ta'ala bagi perlindungan di padang mahsyar, dan mereka ini termasuk dalam golongan dhahikatun mustabsyirah adalah 7 golongan. 7 golongan kita pada satu dari 1 dari 7 menjadi, yaitu al-iman adil. Yang pertama, pemimpin yang adil. Pemimpin yang adil disebut pemimpin al-ra'isul uzma, pemimpin utama, pemimpin negara, pemimpin yang besar yang memimpin sebuah masyarakat Islam. Allahu Akbar, pemimpin bukan senang. Terima dulu mana tengok Mesir apa yang berlaku kepada Mursi, dahsyat. Kau tahu wanak Tuhan Allah. Padahal dia tak buat apa pun jenayah seperti yang Mubarak, sebagai Yahudi, sebagai jam halus, macam-macam ajaran. Dahsyat. Padahal isteri dia kata, aku tak pernah tengok malaikat tiap-tiap malam ketika dia sembahyang tengah malam. Dia menangis kepada Allah. Dia takut. Ini ujian besar. Bila dia memimpin telah ujian yang besar, dan mereka bersepikat. Hidup mereka tak cukup, ikat tak kuat pun. Memang yang mungkin orang tak suka. Bila kita pergi ke Mesir, yang disebut sebagai umat dunia, dianggap sebagai negara yang akan menyatukan umat Islam seluruhnya. Umat Islam Sunni. Sebab kita kena ingat umat Islam negara Sunni tak banyak yang betul-betul hebat. Yang ada banyak tadi baru kita, tadi baru mereka sebagainya. Yang nampak boleh kira lagi kalau ikut kepada apa yang disebut dalam utama ulama gerakan Islam untuk dunia Mesir yang boleh dianggap boleh menjadi jurucakap kepada dunia Islam secara real. Ini pemimpin yang adil, pemimpin yang warak, pemimpin yang takut pada Allah. Itu pemimpin yang hebat. Sebab itu menjadi pemimpin kita tak boleh minta. Menjadi pemimpin kita kena amanah, kena jaga. Yang kedua disebut pemuda syabun nasya'a fi ibadatillah, pemuda yang membesar, yang hidup dalam bi'ah ibadah. Pemuda yang besar, membesar, yang menjiwai ibadah. Mana pemuda? Bila kita pemuda, bawah 40 tahun. Bila 40 tahun, maknanya 40 ke atas dan lebih pada. Di sini maksudnya pemuda yang saleh. Sinonimnya pemuda, dia tahu orang saleh mana? Tak. Tapi pemuda ni dia saleh. Dia beriman, dia bertakwa, dia takut pada Allah. Ini pun susah. Seperti pemuda Ashabul Kahfi, pemuda di zaman Nabi Usamah bin Zaid dan sebagainya. Pemuda-pemuda ini pemuda yang taat kepada Allah. Kita nak lahir pemuda yang macam ni. Macam mana? Masalah kita makrifat. Bukan seorang doa ini. Pening politik. Pemuda wajah kosak dengan berbagai perkara. Kita nak cakap bagaimana. Pemuda ni juga esok macam kita. Yang lari kita. Apa juga kita hidup kita. Nah, kita kata tak kerja kita. Sistem itu kadang-kadang tak menyatakan, tak menizar, tak memberi peringatan.
ketaatan, akhirnya mereka terbatas. Pemuda yang taat kepada Allah. Yang kedua, ketiga ialah rajulani tahabba fillah ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi. Pemuda lelaki, perempuan ataupun muslimah yang sesama mereka lelaki bertemu dua lelaki kerana Allah, bertemu berpisah kerana Allah, kasih sayang kerana Allah. Jadi kita main masjid bertemu kerana Allah, berpisah nanti kerana Allah. Mana orang yang jaga ukhuwah Islamiyah, yang jaga mahabbah kita, yang tidak ada hasad di antara kita, yang tidak ada penyakit dengki di kalangan kita. Ini benda yang telah disebut dalam hadis yang kita tahu, kisah Abdullah bin Salam apabila dikisahkan Nabi bahawa dia ahli syurga. Bila cek oleh Sayyidina Umar apakah sebab dia ahli syurga, dan dia kata, aku mungkin macam kamu, semayang macam kamu, tetapi mungkin disebabkan aku tiap-tiap malam sebelum aku tidur niat dalam hati aku maafkan semua orang yang melakukan hasad kepada aku, nak melakukan apa sebab aku maafkan, dan aku buangkan dalam hati aku tidak ada langsung perasaan hasad kepada manusia. Maksudnya dengan sebab itu kemungkinan katanya aku diberikan kelebihan. Maksudnya kelebihan itu maksudnya sebab tidak ada hasad dalam diri masing-masing. Apa Nabi sebut, kalau seorang syurga tunggu, dia akan masuk dalam masjid Madinah oleh pintu ini. Tunggu katanya Abdullah bin Salam. Kesannya begitu, dan disebut kerana apa? Kerana tidak ada hasad dalam dirinya. Kita lari selalu sebab ada hasad. Hasad ini maknanya perasaan nak meruntuhkan nikmat yang ada pada orang, nak hancurkan. Bukan nak jadi semangat motivasi lah, tapi nak jahannam mereka. Ini yang berlaku dalam masyarakat. Yang keempat, lelaki yang telah dirayu oleh perempuan yang cantik untuk melakukan maksiat, dia berkata, inni akhafullah. Hebat. Lelaki yang dirayu dan diberi ruang dan peluang melakukan maksiat karena ajakan itu dan ini, tersompak kalau bagaimana keadaan, kalau bagaimana tahu, tiba-tiba ujian itu, dia berkata, inni akhafullah, aku takut kepada Allah. Baik dalam keadaan tak, no? Bukan dah pulang, dicari bisnis apa? Ada belakang dicari. Kerana kita tengok takut, fenomena masyarakat yang rosak dalam Malaysia bersama, di negara Barat, negara umat Islam yang lain bersama. Barat ni dia guna strategi sek, smoke, strip, macam sek S kan, termasuk sek lah, merosak. Dengan internet, macam-macam boleh masuk. Kadang-kadang kita bimbang kawalan kepada internet itu susah. Anak-anak kita ada suatu yang boleh menyebabkan rosak. Maksudnya dibina jiwa dia tu, dia takut kepada Allah, tak melakukan maksiat. Yang kelima, orang yang menyampaikan sedekah secara sembunyi dalam keadaan manusia tidak tahu dia yang berikan sedekah. Tak guna apa? Jangan kena muat, boleh nampak. Baik pun nama Allah pun nampak. Macam-macam lah. Maksudnya tujuannya orang dia jaga supaya apa yang dia sampaikan itu hanya saja Allah untuk mengetahui, dia nak jaga keikhlasan dia supaya sedekahnya itu tak rosak kerana riya. Kerana riya, kerana orang, kerana itu, kerana tidak semua. Ini perkara yang disebut yang kelima, yang keenam. Rajulun, lelaki pakai yang ataupun lelaki yang menangis di malam hari, mengalir air mata ketika manusia lena sunyi sepi. Dia bangun tengah malam, dia menangis kerana takutkan Allah dengan azab dosa yang amat neraka. Dia bangun di tengah malam, dia menangis.
suka yang dibuat oleh orang macam Allah lindung akhirat esok. Yang ketujuh akhir sekali ialah rajulun mu'allaq, orang yang hatinya terikat dengan Allah. Hatinya terikat dengan rumah Allah, maksudnya dia senantiasa yang taziru Allah. Mereka itu senantiasa menunggu waktu semai, menunggu waktu semai, menunggu waktu nak menaikkan ibadat kepada Allah. Ini golongan yang kita boleh anggap salah satu, kalau boleh dua, tiga, empat, kalau boleh ada pada kita. Mudah-mudahan kita ini dhahikatun mustabsyirah insyaallah. Kemudian wa wujuhu yawma idzin 'alaiha ghabarah, dan banyak pula muka pada hari itu tertutupi debu, iaitulah muka mereka, muka yang ditutupi debu, seumpama mereka itu disebut berasap, nampak berlemut dan seumpamanya. Tarhaquha qatarah, disebab ditutup lagi dengan kegelapan. Kegelapan disebutkan dukhan, kegelapan debu seperti asap tebal, debu yang tebal. Akhirnya kita tak nampak muka dia bercahaya, kita nampak muka dia tu berlemah lah, kita kata berhitaman dan sebagainya. Sebab apa? Ulaika humul kafaratul fajarah, sebab mereka itu pertama kafar, mereka itu kufur, yang kedua fajarah, mereka itu fajir. Kata-kata Al-Mawardi kata al-kafaratu itu yang pertama dia telah melanggar hak Allah, yang kedua fajarah itu dia melanggar hak manusia, hakul ibad. Yang pertama dia melanggar hak Allah, tunaikan, lawan daripada menunaikan hak, enggan, tak terima ajaran, tolak ajaran Islam. Fajarah dia langgar hak dengan manusia, bunuh manusia, melakukan maksiat, melakukan munkar, menganiaya manusia, menzalimi manusia, itu juga fajarah. Maka disebut di sini kelompok itu al-kafaratul fajarah, orang kafir yang derhaka, yang fajir. Mereka ini akhirat esok batu pelanggaran hati, muka mereka itu berdebu bertanah. Setelah Allah menyebut lebaran hari kiamat yang menyebabkan manusia hanya memikirkan dirinya sendiri, tidak lagi sempat untuk mengambil tahuan orang lain, malah menoleh kepada orang-orang yang amat disayangi pun tidak. Kemudian Allah pula ada menyebut bahawa pada hari itu ada yang berbahagia dan juga yang celaka. Tak ada golongan tengah-tengah, tak ada dia jelas. Orang yang berbahagia kelihatan mukanya berseri, ia tertawa dengan gembira kerana memperoleh apa yang Allah janjikan, disebabkan mereka beriman dan beramal saleh serta mensyukuri nikmat Tuhan dengan mementingkan pekerjaan yang diperintahkan kepadanya berbanding mengikut kemauan syahwat dan keinginan hawa nafsu. Sedangkan golongan yang celaka di akhirat itu mukanya kelihatan berkerut, penuh berdebu, membayangkan kesedihan, muka nestapa, ditutup pula rasa hina dan susah yang digelap hitam. Itulah muka kafir yang tidak mau beriman dengan Allah dan dengan agama yang dibawa oleh utusannya, malahan keluar dengan meninggalkan agama tersebut dan bersikap derhaka untuk membuat maksiat dan kesalahan dengan bermahadalela. Malahan keluar dengan meninggalkan agama. Mana orang kafir tak meninggalkan agama, derhaka, bermaksiat dan kesalahan yang banyak secara bermahadalela. Jadi dalam hal ini kita melihat bahawa akhirat esok kita terpisah. Nak jadi dhahikatun ataupun wujuhu yawma idzin musfirah ataupun wujuhu yawma idzin 'alaiha ghabarah. Mudah-mudahan kita terhindar daripada kelompok yang kedua, insya-Allah. Ya Allah, bangkitkanlah kami pada hari kiamat nanti dengan wajah yang berseri, tertawa dan gembira, insya-Allah. Mudah-mudahan kita dapat beramal tujuh kelompok tadi yang termasuk dalam kelompok yang disebut sab'atun yuzilluhumullah yauma
dhalla illa zilluh. Golongan yang dapat payungan Allah termasuk dalam hadis ialah golongan yang 7 tadi yang kita sebut dalam hadis tadi. Mudah-mudahan kita beramal dengannya. Dan akhir sekali, marilah sama-sama kita melihat sedikitlah apa yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, bagaimana Nabi menyebut tentang Ramadan. Nabi kata, bila Nabi sampai Ramadan, Nabi bersabda kepada Nabi sahabat, marhaban wa ahlan ya Allah. Selamat datang, kita tak sampai Ramadan, maka kita menyebut marhaban wa ahlan ya Allah. Nabi sebut, kita sebut marhaban wa ahlan ya Allah. Lalu sahabat bertanya, qalu manil mutahhiru ya Rasulullah. Selamat datang hai yang menyucikan. Lalu sahabat tanya, apakah yang menyucikan itu ya Rasulullah? Qala al-mutahhiru huwa syahrul Ramadan mutahhiru minal dhunubi wal ma'asi. Allah hebatnya. Allah Nabi kata, sesungguhnya yang menyucikan itu adalah bulan Ramadan. Syahr Ramadan, bulan yang menyucikan. Cucikan apa? Az-dzunub, akan dosa-dosa dan maksiat yang telah kami lakukan. Mudah-mudahan kita mendapat apa yang akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan di sana ada doa yang boleh kita ambil, yang boleh kita amalkan. Doa khusus bagaimana yang disebut dalam kitab hadis tentang doa khusus, insyaallah nanti pada masa untuk kita amal apa yang disebut oleh Nabi, termasuk khutbah khusus Nabi yang disebut khutbah Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang Ramadan, untuk sama-sama kita beramal. Mudah-mudahan insyaallah Ramadan pada tahun ini Ramadan yang terbaik dalam sejarah kita insyaallah. Aku qouli hadza, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma taqabbal minna salatana wa siyamana wa ruku'ana wa sujudana wa takhashu'ana wa dara'ana wa ta'abbudana wa tamil taqsirana ya Allah ya Allah ya Allah ya Rahimin. Allahumma barik fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan wa balighna Ramadan. Amin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbal Allah minkum.